Ya beli sini ku deh. Dan sekarang ke petibong gadoang ya ha. Tibong menin tuk nanti bong. Jom bisa tibong gadoang ya ha. Yang sekarang ke paya beli sini ku tak ajak ni. Kau ketam ni ku deh tibong muna cak cak nuk cak ba. Nuk cak muni kon tibong tang kon. Mana mana juga. Mama ayer ayer tangan gini lah. Sir, shoot in kira. Am yang cricket ball. Am yang shoot nama nama cricket ball yang. Tiprong, cakap minyak tiprong, tiprong. Kau unjuk dia le. Nih. Ayah. Kau je. Nih pernah. Ayah pernah kena cricket nabi. Ya siapa. Ya, tipung cak bibin juga. Tipung tu bibi ya. Tun betul. Ayah. Kau cuma ni. Betul kalau cak bibi. Wah. Nyer dia. Ya, beres ni kute. Yang pers kau tipung cak ini. Abang yang. Abu. Mau cakap apa pun juga aja. Mandi bersih lagi nak pa, tiupung cair mana? Mandi bersih lagi nak. Betul ke bukan aja? Ya, orang tiupung cair nak bibir orang dah. Kalpung tak kaya orang ni puna. Bung, ni cakap dia cair apa buat? Macam mana nak mateng meng? Tibong cakal, agan nan cakat mak makai beraya. Hei,